Assalamualaikum. Cuci tangan dulu. Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, turunkan hujan yang bermanfaat. Amin. Tangkap dia. Hujan dah berhenti. Tunggu kejap. Hah? Nah. Jaket dan boot hujan? Supaya Omar dan Hana tak kotor. Allah kan suka kebersihan. Oh, okey Mama. Gembiranya dapat main. Selepas hujan. Pastikan Mama, Papa, teman. Sini banyak buah beri. Kutiplah, kutiplah. Kutip sana sini. Omar, Hana jangan makan. Kenapa Papa? Kotor banyak kuman. Banyak kuman? Buah tu dah jatuh. Dah kotor. Bila kotor, ada banyak kuman jahat. Boleh buat Omar dan Hana sakit. Sakit? Nanti tak boleh mainlah. Tapi Hana tak nampak pun kuman. Ha, mari kita tengok. Sakit kuat amat sakit. Sakit, sakit, sakit. Kalau tak nak sakit, kita mesti bersihkan kotoran. Jagalah, jaga kebersihan untuk buang kekotoran. Sebelum makan, cuci sampai bersih dan bilas. Wah, bersihnya. Mestilah. Allah kan suka kebersihan. Alhamdulillah, Pai Mama dah siap. Jom makan. Cuci tangan dulu ya sebelum makan. Okey. Mimi. Omar, Hana, mari makan. Okey, Papa. Tolong. Bagus tau makan buah. Barulah sihat. Bila sihat, boleh main. Nah, Hana, makanlah lagi. Wah, dah pagi. Hana, jom main. Hana! Mama! Papa! Omar! Hana! Kenapa ni? Suam juga ni. Hana, kenapa ni? Sakit perut ya, sayang? Ada sakit mana-mana lagi? Betul! Macam mana Hana boleh sakit? Bila kotor, ada banyak kuman jahat. Boleh buat Omar dan Hana sakit. Hmm.
Mama, Papa, Oma minta maaf. Oma yang buat Hana sakit. Hah? Oma suap Hana, tapi Oma tak cuci tangan dulu. Tak apa, Oma. Lepas ni cuci tangan selalu, ya? Supaya orang yang kita sayang tak sakit. Okey. Hana, Abang Oma minta maaf. Abang Oma janji. Bila tangan Oma kotor, Oma bersihkan. Cuci guna sabun dan bilas. Mari jaga kebersihan. Mari cuci kotoran. Sihat tubuh badan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Kita kena jaga kebersihan. Rajin cuci tangan. Barulah tak sakit. Allah pun suka. Alhamdulillah.